jam. Ah, cikgu, sempatlah tukar jam bateri dan juga untuk beli durian, cikgu. Alhamdulillah, Sean. Ah. Syukur sangat-sangat. Betul, nasib baik dapat cairlah, cikgu. Dan kepada mereka yang sedang menonton sekarang, anda sedang menonton Troka di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Siren dan juga cikgu pada hari ini. Sebelum tu nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Sepertilah memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun, pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Yes. Dan apabila berada di tempat awam, jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah, untuk hari ini kita ada seorang cikgu. Dan cikgunya adalah Cikgu Rosmaliza binti Cik Ibrahim daripada SMK Sri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Hai, cikgu. Hai. Hai, murid-murid dekat rumah. Okey, sebelum kita mula, cikgu, mungkin cikgu pun boleh amalkan SOP, yeah, cikgu. Dan seperti yang mereka ada di rumah tu, nampaklah cikgu pun memakai pelitup muka. Jarak saya dengan cikgu memang lebih daripada 1 meter. Yes. Dan cikgu dah pakai hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Baiklah, cikgu. Boleh tak cikgu? Dah. Boleh tak cikgu kenalkan diri cikgu kepada mereka yang menonton di rumah? Boleh. So, nama cikgu ialah Cikgu Rosmaliza binti Cik Ibrahim, seorang guru kimia daripada SMK Sri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Okey, cikgu dah ajar berapa lama dah, cikgu? Dah hampir 14 tahun, Sean. Wow, okey, cikgu memang dah kira mahirlah, cikgu. Insya-Allah lah. Dan juga cikgu ada nama samaran kan, Cikgu Ijai, cikgu. Kita dah berkenalan dengan cikgu dah. Apa kata kita berkenalan pula dengan kawan-kawan saya yang ada dalam talian, siapa mereka? Hai semua. Ah, itulah dia, cikgu, muka-muka ceria kita pada pagi ini. Yeah. Jom kita berkenalan dengan mereka. Saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda, ya. Kita mulakan dulu dengan... Oh, mereka daripada 3 sekolah yang berbeza, cikgu. Ya. Yeah. Okey, kita mulakan dulu dengan Salom ataupun Saloma. Salome. Oh, Salome, ya. Yeah. Yes. Selamat sejahtera, Cikgu Rosmaliza dan Abang Sean. Nama saya Salamito. Boleh panggil saya Salamit. Saya datang dari SMK Seri Bintang Selatan. Okey, terima kasih. Dan seterusnya kita ada Liu Yuda. Selamat sejahtera. Nama saya Liu Yuda. Boleh panggil saya Yuda. Saya dari SMK Seri Bintang Selatan. Okey, terima kasih Yuda. Kita juga ada Risha Ram. Hello, selamat sejahtera Abang Sean dengan Cikgu Ija. Nama saya Rishi Ram Alaki Paramesuran dari Sekolah SMK Seri Bintang Selatan. Nama pendek saya Rishi. Okey, thank you Rishi. Dan kita juga ada Sanal Ansari. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Sanal Ansari. Boleh panggil saya Sanal. Saya daripada Sekolah SMK Seri Bintang Selatan. Okey, terima kasih Sanal. Dan seterusnya kita juga ada Vinesh. Selamat sejahtera Abang Sean dan Cikgu Eja. Nama saya Vinesh Ravindran. Boleh panggil saya Vinesh. Saya dari SMK Damansara Jaya. Alright, terima kasih Vinesh. Dan yang terakhir sekali kawan karib saya, cikgu. Sarah Shakira. Yes. Hai, nama saya Sarah Shakira. Boleh panggil saya Sarah. Saya dari 10B International School. Okey, terima kasih cikgu. Okey, kita dah berkenalan dengan kawan-kawan saya, cikgu. Yeah. Apa kata sebenarnya saya nak tanya cikgu, apa yang kita akan teroka hari ini? Memang saya ada nampak memang banyak barang atas meja, tapi apa sebenarnya kita akan teroka? Okey, sebenarnya hari ini, Sean, yeah, kita nak teroka satu perkara yang mungkin murid-murid di rumah pun belum pernah lagi teroka. Oh. Iaitu kita akan bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita di studio pada hari ini untuk meneroka bagaimana memanfaatkan sisa ataupun sampah dengan kata mudahnya, okay, untuk menjadikan inovasi hasil inovasi teknologi hijau. Sean, yeah, percaya tak sampah boleh jadi hasil inovasi? Eh, boleh ke itu? Boleh. Oh, macam mana tu? Ah, jom kita tengok montaj ni dulu. Okey, jom. Maknanya
yang tu tadi sampah sarai ke Igu? Yeah. Atau bahan-bahan sisa-sisa buangan lah Igu? Ya, yeah, Sean. Sebenarnya kan, okay, murid-murid di rumah, tahukah anda sebenarnya sampah domestik ataupun apa sahaja sampah yang kita buang setiap hari boleh digunakan untuk menghasilkan satu inovasi baru. Yeah. Tapi kan Sean, hari ini cikgu tak nak inovasi perkara lain. Cikgu nampaklah cikgu nak jadi seorang inovator untuk menghasilkan sel kering. Boleh ke cikgu? Boleh, Sean. Okey. Yeah. So hari ini kita akan teroka bagaimana nak menukarkan sampah kepada sel kering. Jom kita teroka sama-sama. Okey, sebelum itu mari kita tanya murid-murid di rumah. Okey, sebenarnya apa idea yang membolehkan tercetusnya idea untuk cikgu bersama-sama dengan murid untuk berinovasi bagi menghasilkan sel kering ini? Sebenarnya ia berkaitan dengan topik tingkatan 5, Sean. Oh, ya ke, Igu? Ya, topiknya ialah teknologi hijau. Oh. Sean tahu tak maksud teknologi hijau? Apa-apa yang berwarna hijau, Igu? Mungkin. Oh. Okey, tapi kalau nak kepastian, jom kita tanya murid-murid kita di rumah. Okey, murid-murid sekalian, apakah yang kamu faham tentang teknologi hijau? Silakan, murid-murid. Siapa nak jawab dulu? Silakan, Rishi. Ha, cikgu. Saya Rishi. Saya nak jawab dulu. Okey, silakan Rishi. Okey, cikgu. Dari pemahaman saya ni, teknologi hijau ialah teknologi yang menjimatkan sumber asli dan juga tenaga. Betul tu Rishi. Tapi mungkin ada orang lain mempunyai pendapat yang berlainan. Jom kita tanya seorang lagi kawan kita bersama hari ini. Iaitu siapa ya, Sean? Sean panggillah seorang kawan kita. Okey, saya nak pilih... Okeylah, saya pilih kawan karet saya, Igu. Siapa tu? Ah, Yudi. Ya, yeah, Yudi. Okey, Yudi, silakan. Encikgu, bagi saya, teknologi hijau merupakan satu inovasi atau teknologi baharu untuk mengurangkan pencemaran terhadap alam sekitar. Dinding dia pun hijau, Igu. Ya, dinding dia pun hijau. Sebetullah. Okey, kedua-dua pendapat murid kita ini, Sean, boleh diterima. Mari kita semak sama-sama apakah yang dimaksudkan dengan teknologi hijau. Teknologi hijau ialah pembangunan, teknologi atau aplikasi. Tak semestinya benda maujud, tapi kita boleh hasilkan satu aplikasi untuk memelihara alam sekitar serta meminimumkan kesan negatif daripada aktiviti manusia. Contohnya pembakaran sampah. Sampah kita buang je kan? Kalau buang, dia akan dibakar. Menghasilkan gas rumah hijau. So, kesanlah kepada alam sekitar kita. Betul. So, bagaimana kita nak mengurangkan pembebasan gas rumah hijau ni? So, itulah fokus utama kita pada hari ini. Okey. So, nak tanya murid-murid. Apakah sisa-sisa ataupun bahan yang ada bersama kamu hari ini? Okey, boleh tunjukkan kepada kawan-kawan kita di rumah tak? Yuda, apa bahan yang kamu ada untuk tunjukkan kepada kawan-kawan kita di rumah? Okey, boleh tunjukkan pada skrin sekarang. Saya ada kulit cempedak. Kuih cempedak? Kulit cempedak. Kulit cempedak. Okey, terima kasih Yuda. So, Senal, apa yang ada bersama kamu pada hari ini? Oh, cikgu, saya ada kulit durian. Kulit durian? So, Sean, adakah durian yang sama yang Sean beli tadi? Tak, saya punya belum makan lagi, Igu. Dia dah makan dah. Okey, so sisa itulah yang kita akan manfaatkan sebentar lagi. Dan seterusnya, Sarah, apa yang bahan yang ada dengan Sarah pada hari ini? Saya manggis, cikgu. Manggis, okey. Nampaknya mereka semua dah sediakanlah bahan-bahan buangan ataupun sisa-sisa buangan yang boleh digunakan untuk segmen kita ini, Igu. Okey, tetapi sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika? Saya pun nak pergi ambil kulit durian, Igu. Silakan. Saya makan sekejap. Saya akan kembali semula di Teroka Didik TV KPM. KPM.
Cik TV KPM. Oh, wah, kenyang makan durian tadi. Okay, nak kena cuci tangan dulu ya. Kena tangan kena sentiasa bersih. Ya, betul, anda sedang menonton Troker di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Silver dan juga Cikgu Eja. Ya. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu kimia. Dan apa kita akan buat? Anda kena tengoklah sampai penghujung nanti. Okey, baiklah Cikgu. Jom kita mulakan penerangan kita. Ayuh, jom kita mulakan. Okey, murid-murid. Pada hari ini, sebelum kita meneruskan fasa Troker kita, Cikgu nak memperkenalkan dulu satu kaedah yang paling baik untuk kamu mulakan inovasi ni. Sebenarnya kalau kita nak bertempur, kita kena get ready lah. Betul tak, Sean? Betul. Jadi, kita nak meneroka, kita kena ada kaedah yang sesuai. Okey, di sini cikgu bawakan khas kepada kamu ialah satu model kerangka engineering design process. Di sini kita ada sebanyak 6 fasa. Jom kita pusing sama-sama. Kita mulakan dengan fasa apa? Sekiranya kita ada satu masalah. Dalam kes ini kan, Sean? Yes, kita ada masalah lambakan sampah yang terlalu banyak. Jadi bagaimana nak menyelesaikan lambakan sampah, isu lambakan sampah ini? Jadi, kita mulakan dengan satu isu. Dan seterusnya, kita tanyalah diri kita. Bagaimana cara untuk menyelesaikan masalah ini? So, dari situlah kita akan cambahkan idea dan juga fikiran. Yeah. Daripada itulah kita dapat idea nak bina dry cell ataupun sel kering, Sean. Yeah. So, bila kita nak bina sel kering, itu adalah fokus utama kita. Jadi, kita kena fikirkan lagi apa komponen yang ada dalam sel kering. Okay. Brainstorm idea itu, Sean. Seterusnya, barulah kita mula merangka proses untuk pembuatan. Okey? Yeah. So, semasa proses pembuatan ini akan berlaku bermacam-macam kaedah dan percubaan. Ada kaedah yang berjaya, ada kaedah yang tak berjaya. Semua tu kita perlu nilai. Di mana, Sean, proses penilaian tu tidak spesifik hanya berlaku pada satu masa. Oh. Yes, penilaian tu boleh berlaku sepanjang proses ini. Apa kepentingan untuk kita menilai untuk setiap kita nak tahu kita idea ada. Kita itu ada sesuai ke tak dengan fokus yang kita dah tetapkan. Okey, go. Dan cikgu nak bawa Sean bersama-sama dengan murid kita meneroka dengan lebih lanjut untuk bersama mengimbas kod QR ini. So, murid-murid juga akan dapat satu modul khas yang disediakan oleh cikgu khas untuk murid-murid. Now, cikgu bagi pada Sean lah. Okey, terima kasih cikgu. Okay, inilah modul yang kita akan gunakan cikgu sepanjang program kita pada hari ini, cikgu. Aha, betul tu Sean. Okey, jom kita teruskan. Okey, so kita akan mulakan dengan fasa pertama. Fasa pertama iaitu fasa tanya. Okey, kali ini cikgu nak tanya dulu, Sean. Ya, cikgu. Okay, kalau cikgu ambil satu bateri di sini ataupun dry cell ni, agak-agaknya lah. Sean tahu tak nak identify atau nak kena pasti apa komponen yang ada dalam ni? Soalan yang sangat-sangat betul, cikgu, ataupun soalan yang sangat-sangat penting, sebenarnya saya tak tahu. Okey, kalau tak tahu, kita cuba tanya kawan-kawan kita yang bersama dengan kita hari ini. Mungkin dia tahu. Okey, murid-murid. Okey, cikgu minta kamu labelkan sel kering berikut. Sebenarnya murid-murid, sel kering ini adalah adaptasi daripada idea Le Clonche. Seorang Le Clonche, seorang saintis yang bernama Le Clonche. Oh. Dia memperkenalkan komponen-komponen asas dalam bateri ataupun dry cell ni sehingga membolehkan dia berfungsi dengan baik. Oh, wow. Okey. Okey, now kita tanya murid-murid kita. Bagaimana mereka melabel komponen-komponen? Silakan murid-murid tunjukkan jawapan. So, di sini ada pilihan jawapan. Cikgu dah sediakan. Kamu boleh labelkan sahaja. Okey, silakan. Mungkin Vinesh dah ada jawapan. Tunjukkan pada cikgu, Vinesh. Apakah komponen yang pertama? Yang bahagian atas sekali itu, Vinesh. Okey, yang ini, yang luar sekali. Luar, cikgu. Okey, bekas keluli luar. Inilah keadaan dia, Sean, yang awal. Okey, bekas keluli luar di bahagian luar sekali. Ya. Yes. Okey, yang kedua ialah apa?
bekas keluli dalam. Bekas ni ada luar dan dalam. Okey, ada dua lapisan lah. Ya, dua lapisan. Ya. Dan yang ketiga, apa yang batang kat tengah-tengah tu, Vinesh? Okey, kalau kita tengok dekat sini, di tengah rod karbon, cikgu. Ya, betul. Rod karbon. Jadi, marilah kita semak sama-sama. Apakah jawapan sebenarnya? Okey, di sini kita ada komponen dry cell yang terdiri daripada bekas keluli luar, bekas keluli dalam, rod karbon, serbuk mangan 4 oksida dan juga serbuk karbon dan amonium klorida. Terima kasih murid-murid. Cikgu, lagi sekali boleh tak saya pegang bateri sekejap? Silakan, Syan. Ada di rumah. Saya letak ni dulu kat atas ni. Nak tunjuklah. Inilah tadi yang cikgu tunjukkan tadi komponen-komponen dalaman bagi sel kering, kan, cikgu? Ya, betul, Syan. Okey, saya dapat nampak juga. Memang seperti yang cikgu sebutkan tadi, ada bekas keluli luar, bahagian dalam, yang tengah tu yang batang tu adalah rod karbon dan juga ia mengandungi ini apa ni, bahan kimia dia, cikgu? Ya. Serbuk mangan oksida. Mangan 4 oksida. Serbuk sampel karbon dan juga serbuk amonium klorida. Betul. Bagi tepukan untuk Sean kerana berjaya melabelkan juga bersama-sama dengan murid di rumah. Okey, terima kasih, Sean. Saya tengok jawapan dia, cikgu. Okey. So sekarang ni kita dah teroka apa komponen yang ada dalam bateri. Sekarang ini kita nak tahu pula bagaimana bateri ataupun sel kering ini berfungsi. Okey? So kita teruskan. Sel kering terdiri daripada elektrolit, ejen pengoksida, terminal katod dan juga anod. Tapi apa yang specialnya dalam konsep teroka kita pada hari ini, Sean? Ya, cikgu. Okey, cuba kita tengok dekat sini. Sel Leclanche, dia memperkenalkan empat bahan yang ada dalam sel kering. Tetapi kita nak tukar idea sel Leclanche ni kepada idea kita sendiri. Inilah yang kita nak teroka pada hari ini. Oh, okey. Apa yang berbeza ialah di bahagian ini, iaitu sumber karbon semula jadi, kita akan perbaiki atau kita akan tambah baik performance untuk rod karbon nanti. Maknanya sel kering kita akan menjadi lebih efisien, cikgu. Ya. Wow. Betul tu. Okay. Selain daripada itu juga, kita akan gantikan amonium klorida yang berwarna hitam tersebut di bahagian tengah. Okey, sedengar larutan natrium hidroksida. Dan semua murid tahu kan, larutan natrium hidroksida ni senang je kita nak dapat dalam makmal. Oh, sekejap. Oh, ya. Lupa. Okey, sekarang ni kita PKP, kita tak pergi sekolah, betul tak, betul, Sean? Betul lah, cikgu. Ha. So, macam mana nak menghasilkan sel kering di rumah, murid-murid? Kita boleh ambil bahan kimia tu, Sean, daripada sel kering yang terbuang. Oh, boleh? Boleh. So, keluarkan bahan-bahan kimia daripada sel kering yang terbuang itu dan campurkan dengan sumber karbon yang kita akan buat daripada bahan-bahan terbuang ini. Oh, sebab tu cikgu cikgu minta murid kita untuk sediakan bahan terbuang tersebut. Ya. Okey, cikgu. Lain kan daripada biasa kan? Ini adalah mungkin satu pengetahuan baru bagi Sean. Ya. Nak teruskan lagi tak penerokaan kita ni? Boleh, cikgu. Silakan. Okey, so seterusnya kita tanya murid-murid di rumah dan murid-murid di studio juga. Mungkin boleh kena pasti apakah tiga pemboleh ubah yang terlibat dalam eksplorasi kita pada hari ini. Namakan tiga pemboleh ubah, iaitu pemboleh ubah dimanipulasi, pemboleh ubah bergerak balas dan juga pemboleh ubah tetap yang terlibat dalam eksplorasi kita pada hari ini. Okey, murid-murid, cikgu nak minta Sarah lah terangkan apakah pemboleh ubah yang kamu kenal pasti dalam slot ini? Pemboleh ubah dimanipulasi adalah sumber karbon. Ya, sumber pemboleh karbon. Pemboleh ubah bergerak balas adalah bacaan voltan. Bacaan voltan. Dan yang ketiga? Dan pemboleh ubah tetap adalah jin mangan 4 oksida. Okey, itu jawapan Sarah. Terima kasih, Sarah. Mungkin Salome ada jawapan dia. Mungkin berbeza dengan Sarah. Silakan, Salome. Cikgu, jawapan saya untuk pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas sama dengan Sarah. Tapi untuk pemboleh ubah tetap, saya tulis isi padu air suling.
Oh, kamu mempunyai pemboleh ubah tetap yang berbeza dengan Sarah. Okey, murid-murid, bagus tu. Mari kita semak jawapannya. Sean, boleh bacakan pada cikgu tak pemboleh ubah yang terlibat? Okey, berdasarkan apa yang dinyatakan di sini, cikgu, saya bacakan ya. Pemboleh ubah dimanipulasi adalah sumber karbon daripada sisa buangan. Tak kira lah, mungkin ada di antara mereka yang ada kulit manggis, kulit cempedak, kulit durian pun ada. Pemboleh ubah bergerak belas adalah bacaan voltan. Okey, itu yang kita akan ataupun kita nak carikan lah, cikgu. Berdasarkan pemboleh ubah dimanipulasi. Dan pemboleh ubah tetap adalah isi padu air suling, jisim natrium hidroksida, jisim mangan 4 oksida. Mungkin salah satu daripada ini lah, Igo. Ya, kita boleh tentukan mana-mana salah satu daripada pemboleh ubah tetap berikut. Okey, kita ada banyak pilihan lah di sini. Okey, baiklah. Dan saya pun perasan, Igo, macam tadi berdasarkan apa yang cikgu tunjukkan tadi di sana. Dia ada tanya dan sekarang kita cambah idea dan lepas ni kita akan buat pula. Tetapi sebelum kita buat, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Troker Didik TV KPM. Yes. KPM. Didik TV KPM. Kembali semula ke Troker di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Eja. Dan untuk hari ini, kepada mereka yang tak sempat nak imbas kod tu, inilah kod dia dan inilah modul dia yang kita akan gunakan sepanjang penerbangan kita hari ini. Macam tadi kita dah jawab dah untuk tanya dan cambah idea. Sekarang pula kita akan buat, Cikgu. Tapi persoalannya, apa yang kita akan buat, Cikgu? Okey, kalau nak tahu bagaimana nak membuatnya, jom kita tengok montaj ini. Menarik jugalah proses tersebut, Ego. Proses untuk penerbangan kita ini mungkin cikgu boleh terangkan dengan lebih lanjut lagi? Boleh, Sean. Okay, terima kasih. Okey, sebenarnya murid-murid, kita akan mulakan dengan proses penyediaan sampel karbon. Dalam proses penyediaan sampel karbon ini memerlukan masa yang agak lama, Sean. Disebabkan itulah cikgu bawakan video montaj kepada murid-murid untuk melihat sendiri bagaimana proses pembakaran bahan terbuang tadi supaya dapat ditukarkan kepada sampel karbon. Okey. Okey, agak-agaknya Sean, apa bukti sampel tu ada karbon? Sean tahu tak? Sampel yang ada karbon, Aigo. Mungkin cikgu boleh beri jawapan kepada saya, Aigo. Saya pun tak tahu, Aigo. Tak apa. Okey, cikgu cuba terangkan ya. Okey, kalau kita tengok di sini, sampel karbon ni bila sampel bahan terbuang nanti bila kita panaskan, kita keringkan dulu, Sean. Nak mempercepatkan lagi proses dia. Kita keringkan dulu, kita potong kecil-kecil, kemudian kita bakar dia. Okey. Waktu kita bakar tu, kita akan melihat hasilnya akan menghasilkan satu produk yang berwarna hitam. Hangus tu, Ego? Ya. Itulah hasil yang kita nak. Okey. Selain daripada itu, murid-murid, setiap bahan terbuang tersebut mempunyai komposisi karbon yang berbeza. Okey. Jadi itulah yang kita nak cuba buat hari ini.
Kita nak test. Kalau tadi Sean kata Sean pergi beli durian. Lepas makan durian, kita buang kulit, betul tak? Betul, Igo. Daripada kita buang tu, apa kata balik nanti Sean cuba potong kecil-kecil kulit durian tersebut. Kemudian cuba bakar seperti ini. Boleh. Kita cuba ya. Okey, cikgu. Alright, so seterusnya lepas kita bakar, kita tumbuk dia sampai halus dan kita simpan dalam satu bekas kedap udara. Okey, cikgu. Okey, seterusnya kita nak sediakan elektrolit, komponen yang menggerakkan sel kering tersebut. Kalau tak ada elektrolit, tak berfungsilah sel kering. Jadi di sinilah fasa di mana kita akan menentukan okey, berapa banyak bahan kimia yang kita akan gunakan dalam proses ini. Okey, cikgu. Okey, berapa banyak nanti cikgu terangkan sekejap lagi. Dan yang ini jisim natrium hidroksida ni adalah daripada sel kering yang dah digunakan ke? Bukan. Ini ada dalam makmal. Oh, dalam makmal. Okay, tapi kalau murid-murid nak cuba di rumah pada waktu PKP ini boleh. Ambil sahaja sel kering terbuang, keluarkan semua komponen yang dalam dia tu, bahan kimia yang dalam dia tu, gaulkan dengan sumber karbon yang kita hasilkan tadi. Okey, cikgu. Okey. Seterusnya, kita akan pasang dan yang ini kita akan explore sekejap lagi. Dan seterusnya, kita akan uji kefungsian dia. Okey, cikgu. Okey, Sean dah bersedia dah? Saya dah lama dah bersedia. Jom kita mulakan sekarang. Okey. Okay, tapi saya pun kena tanya cikgu, adakah murid kita dah bersedia ke belum? Ya. Dah bersedia ke belum, murid-murid? Sedia, abang. Sedia, cikgu. Cikgu, saya baru perasan mereka semua pakai baju hijau, cikgu. Ya, kesesuailah dengan tema kita hari ini, teknologi hijau. Baru perasan. Okey, silakan, cikgu. Okey, so di sini kita dah ada sampel, beberapa sampel bahan terbuang yang kita telah bakar dan kita simpan dia dalam bekas kedap udara, Sean. Okey. So apa yang kita nak buat ialah kita nak menghasilkan elektrolit sekarang ni sebab sampel karbon dah ada. Dan kita nak hasilkan elektrolit. Okey. So bagaimana nak menghasilkan elektrolit? Kita perlukan bika. Ya, cikgu. Kita perlukan juga satu spatula. Okey. Okey, cikgu ambil sudu dekat rumah aje ni. Ya. Okey, sebab tak boleh pergi sekolah kan? PKP. Okey, so di sini kita ada bahan kimia iaitu manganis 4 oksida. Mangan 4 oksida. Selain daripada itu, Sean, kita ada satu lagi bahan kimia iaitu sodium hidroksida. Sodium hidroksida. Okey, so apa yang kita nak buat sekarang ni? Cikgu. Cikgu nak minta Sean pilih mana-mana satu yang Sean berkenan daripada sampel karbon yang kita ada ni. Okey, saya rasa saya ambil yang ini, cikgu. Sebab dia kulit kacang tanah, cikgu. Saya suka makan. Okey. So maknanya memang saya suka makan. Tapi yang kulit tu biasanya saya buang. Okey. Maknanya lepas cikgu dah buat ni, mungkin saya akan buat kat rumah pula, cikgu. Saya cubalah. Okey, okey. Okey. So, satu bekas ni kita akan gunakan kulit kacang tanah yang pilihan Sean. Okay. Dan satu lagi, cikgu nak cuba guna kelapa sawit. Okey, cikgu nak guna kelapa sawit. So kita ada dua pemboleh ubah di sini, satu kacang tanah sumber dia, yang kedua ialah kelapa sawit. Cikgu boleh pegang lama sikit, cikgu. Saya nak tunjuk kepada mereka yang menonton kat rumah tu. Itu jelah. Okay, dua-dua sekali, cikgu. Kita nak tunjuk perbandingan dia. Cuba lihat dia, warna dia, Sean. Dia macam macam sama, cikgu. Macam mana kita nak bandingkan, cikgu? Macam mana kita nak bezakan? Okey, kita nak bezakan dia senang je. Okey, bila waktu kita buat tu, kita labelkan siap-siap bekas yang kita nak masukkan, Sean. Pasal kita rasa? Bukan. Tak boleh rasa. Kita label je lah. Okey, okey, okey. Okey, so inilah agak-agaknya apa persamaan yang kamu boleh lihat. Macam Sean cakap tadi, Sean kata nampak warna dia sama. Apa pula kata murid-murid yang bersama dengan kita? Apa persamaan yang kamu boleh lihat daripada dua sampel ni, anak-anak murid semua? Cikgu, dua-dua karbon ke, cikgu? Ya, dua-dua mempunyai sampel, mempunyai kandungan karbon. Tetapi, of course lah, okay, sumber karbon ini mempunyai peratusan yang berbeza karbonnya, Sean. Ya. Okey, itulah yang kita nak cuba tengok kesan dia kepada arus yang terhasil nanti. Okey, baik, cikgu. Okey, marilah kita cuba. So, kita akan masukkan sampel buah kelapa sawit ni, sampel daripada kelapa sawit ini. Okey, kita masukkan ke dalam bika. Semua ke, cikgu? Tak, kita ambil separuh je. Separuh je lah. Okey. So, kemudian pada masa yang sama juga. Saya alihkan ini, cikgu. Boleh. Okey. So, seterusnya kita akan gunakan satu bekas lagi.
untuk memasukkan kulit kacang tanah yang dipilih oleh Sean tadi. So hati-hati murid-murid, bila mengendalikan eksperimen ini, kamu kena guna pakai mask lah. Oh, supaya tak terhidu lah. Sebab benda-benda terbakar ni mungkin akan masuk. Ya, karbon ni kan bila masuk dalam salur pernafasan kita bahaya juga. Okey, so seterusnya, apa yang kita nak buat seterusnya ialah kita masukkan manganese oksida. Okey, cikgu. Okey, manganese oksida yang kita nak masukkan ni, kamu boleh cuba-cuba. Okey, tak ada spesifik. Namanya eksplorasi kan, teroka. Kita boleh cuba dulu. Kalau kali ni kita gunakan mangan oksida sebanyak 9 spatula. Okey. Mungkin yang ni kita boleh gunakan mangan oksida sebanyak 5. Kita boleh ubah-ubah dia. Bolehlah. Okey. So sekarang ni mungkin Sean boleh cuba masukkan 5. Okey, boleh ke? Okey, silakan Sean. Yes. Okey. Ke 5 lah. Ya. Yeah. Macam ni ego. Ni kira satu. Satu. Okay, satu. Dua. Macam nak bancuh minuman. Tiba-tiba rasa lapar. Tiga. Dah habis. Empat. Dan yang ke? Lima. Okey. So, giliran cikgu pula. Okay, kita gunakan spatula yang berlainan lah. Okey, cikgu. Okey. So, cikgu nak letak tiga je lah. Boleh ke, cikgu? Boleh. Kita cuba. Okey. Cikgu, lagi satu saya alihkan yang ni, cikgu. Takut. Boleh. Tak nampak pula. Okey, tadi Sean letak berapa? 5 saya kan? Saya letak 5, cikgu. 3. Tak apalah, cikgu samakan dengan Sean. Cuma bahan kita berlainan kan? Okey. Alright. So, kita 5. Okey. Okey. So, seterusnya kita perlukan natrium hidroksida. Yang ini, cikgu? Ya, natrium hidroksida ni. Natrium hidroksida yang kita gunakan adalah natrium hidroksida serbuk ya. Natrium hidroksida serbuk. So, kita ambil natrium hidroksida ini. Sebanyak 10. Okey, 10 spatula. Betul-betul nampak macam nak bancuh minuman, cikgu. Ini macam nampak macam gula kan? Tapi natrium hidroksida dia, dia adalah sejenis garam ke, cikgu, bukan? Ya. 10, cikgu. Ya, dah cukup. Okey, cikgu masukkan untuk Sean lah. Okey, terima kasih, cikgu. Saya alihkan yang ini. Okay, tapi untuk minuman kita jangan letak banyak sangat gula ya. Kita kurangkan gula. Ha, gitu. Okey. Maknanya ini adalah bahan kimia ataupun elektrolit lah, cikgu. Ya. Okey, sekarang ni dah cikgu dah masukkan. Okey, cikgu. Semua bahan kimia yang kita nak. Sekarang ni kita nak aktifkan ion-ion yang ada dalam dia. Tetapi berhati-hati ya murid-murid. Bila kita mengendalikan bahan kimia ni, sekarang ni kita sedang menghasilkan satu larutan yang sangat pekat. Okey. Okey, jadi untuk mengelakkan daripada tangan cikgu cedera, okey, tadi cikgu lupa nak pakai ni, glove ni. Sepatutnya cikgu pakai sarung tangan ini pada awal tadi, tapi cikgu terlupa. So, sebelum terlambat, baiklah kita cuba dululah. Ya. Okey. Biar lambat asalkan selamat. Ya, betul. Okey. Maknanya ini sebab dia, larutan dia sangat pekat, dia boleh menghakis. Ya, menghakis dan juga menyebabkan kita rasa gatal, Sean. Tangan kita ni akan rasa merengsalah gatal. Okey. So, cikgu pakai lagi satu glove. Okey. Maknanya kepada mereka yang menonton sekarang di rumah, kalau nak buat ni pun pastikan anda tahulah cara yang betul untuk melakukan ataupun menjalankan aktiviti ini, kerana ia juga bukan saja bukan boleh membahayakan hidup, tapi mungkin akan tercedera ataupun macam cikgu cakap tadi, mungkin tangan akan jadi gatal kan. Baik, kita ikut langkah-langkah yang sepatutnya untuk menghasilkan ataupun untuk menjalankan penerbakan kita. Silakan ibu. Okey, so seterusnya kita sebatikan. Nak saya buat sekali ya? Boleh Sean, silakan. Okey, so seterusnya sekarang ni kita nak campurkan air. Tapi berhati-hati bila campurkan air suling, di mana kita masukkan sedikit saja sekadar dia menjadi paste, Sean. Kita nak letak banyak, namanya sel kering kan? So dia kena kering lah. So kita campurkan dia supaya dia menjadi paste. Cikgu, saya pun lupa nak pakai tadi. Ya, silakan. Tak apalah, yang penting tu jari kan? Okeylah, satu tangan lah. Saya guna satu tangan macam ni lah, cikgu. Maaf ya. Tak apa, satu tangan saya terkoyak, cikgu. Sebab masa PKP ni saya duduk rumah aje makan, sebab tu tangan tiba-tiba macam saya sebelah pula. So kita dah siap hasilkan paste. So then, cikgu, yang ni berapa banyak air kita letak, cikgu? Kita letak sikit lagi, Sean. Dia asalkan dia tu macam jadi bendale, tapi taklah
tak mengalir sangat lah. Ah, ya, betul. Okey, tengok. Tindak balas ni adalah tindak balas eksotermik, Sean. Eksotermik? So, kalau kita sentuh dia, kita akan rasa panas. Oh. Cuba, Sean, sentuh. Ah, bukan. Ada rasa haba sikit ego. Ya, betul. So, tindak balas ini adalah tindak balas eksotermik di mana dia menghasilkan haba ke persekitaran. Okey, so sekarang ni kita dah siap hasilkan paste. Ya, cikgu. Kita nak masukkan ke dalam bekas bateri kita. Cikgu punya belum cukup paste lagi. Macam mana kita nak tahu sama ada dah cukup ke tak, ibu? Dia dah membentuk seperti paste lah. Paste tom yum kita kat rumah tu kan, kepekatan ni macam tu. Ini saya kena tambah lagi ke? Boleh tambah sikit je. Okey. Cikgu tu sebut tom yum pula. Lapar ya. Bukan, ibu. Okey. So, cikgu dah siap. Sean dah siap. Macam ni siap, cikgu? Okey, dah. Dah, okey. Okey, seterusnya di sini cikgu ada dua bekas yang cikgu dah ubah dia. Wow. Satu, cuba Sean tengok. Satu dalam bentuk begini. Ya. Yeah. Satu lagi dalam bentuk yang ni adalah kepingan zinc, murid-murid. Okey. Kepingan zinc yang kita potong, dan kita pun selitkan di dalam satu bekas. Bekas ni sebenarnya cikgu ambil bekas ubat dekat rumah, Sean. Oh, macam tu je. Kita guna semula ya, cikgu? Ya, guna semula. Yeah. So, di tengah-tengah ini adalah rod karbon. Rod karbon ni kalau kita tak ada rod karbon di rumah, kita boleh ambil sahaja daripada bateri terpakai. Okay, kita ambil yang bahagian tengah dia tu. Recycle lah. Okey. So, ini untuk Sean. Oh, okey. Okey, ini untuk cikgu. Okay, so, murid-murid, sebelum cikgu teruskan, cikgu nak tunjuk dulu. Cikgu punya casing dry cell ini diperbuat daripada zinc. Jadi, cikgu dah bentukkan bentuk silinder. Okey. Dan cikgu dah masukkan dalam bekas ni, Sean. Oh, cikgu dah salurkan bahagian dalam dia lah. Ya, dekat dalam ni cikgu letak tisu sikit nak bagi ni meresap air ni nanti. Kalau tak meleleh mungkin nanti. Mungkin cikgu boleh apa ni tundukkan ke bawah sikit. Untuk tunjukkan kedalaman dia, Ego. So, maknanya ada lapisan zinc dekat luar, lepas itu di bahagian dalam pula adalah yang tisu untuk menyerap kelembapan daripada... Asalnya begini, Sean. Asalnya dia begini. Itu asal dia. Kemudian, kita bentukkan kepingan zinc ini kepada bentuk silinder. Untuk muat di bahagian dalam, Ego. Untuk muatkan bahagian dalam ni. Okey. Sebelum kita masukkan, kita buat tapak dia dulu di bahagian bawah. So, ukuran tapak ni kita ukur mengikut bekas kita lah. So, di sini bekas cikgu 4.5 cm. Okey, cikgu pegang sekejap, cikgu. Maknanya ini adalah untuk yang bahagian bawah saya pegang ini. Ya, bahagian bawah. Silakan. Okey, yang ni untuk bahagian bawah dia. Okey, maknanya yang bahagian tepi pun nanti kita akan salurkan di bahagian dalam lah. Lepas tu macam tadi cikgu telah tunjukkan dah, yang bahagian tu adalah tisu. Untuk menyerap kelembapan daripada sebatian kita. Yes. Okey. Tapi untuk... design Sean pula berbeza. Cikgu dah simplify kan. Kepingan zinc ni cikgu tak guna banyak. Daripada zinc sebesar ini, cikgu potong sikit saja di hujung dia. Okey. Dan cikgu selitkan di tengah-tengah. Tapi dia tak memberi kesan kepada ujian kita lah, Ego. Inilah cara kita bereksplorasi. Kita mungkin boleh mengubah-ubah bentuk dia untuk mendapatkan nilai arus yang tinggi. Okey. Jom kita masukkan. Okey, satu kita akan masukkan yang sampel yang dihasilkan oleh Sean dan satu lagi sampel yang dihasilkan oleh cikgu. Okay. Tak apa Sean, cikgu bantu Sean. Okey, boleh cikgu. Takut nanti terkoyak lagi dah santungan ni. So kita masukkan. Okey. So kena berhati-hatilah takut terkena tangan. So dia pun dah mengeras sedikit tau. Maknanya kita kena buat laju sikitlah masa tu. Kena buat laju sikit. Supaya dia boleh macam mengalir terus ke dalam apa nama ni bekas kita. Ya. Okey. Yang ada dalam talian tu kawan-kawan saya tu ada buat sekali ke, Ego? Dia sedang meneroka dekat rumah, dia baru dalam proses menghasilkan sampel karbon, Sean. Kita kena isikan sampai penuh ke macam mana? Isikan sampai penuh, tapi cikgu tak buat penuhlah hari ni. Cikgu nak tunjukkan sahaja. Okey. So cukuplah sampai sini. Asalkan yang rock carbon tu menyentuh kepada sebatian tersebut lagi. Dan dah siap. Cikgu boleh tunjukkan lagi sekali ke kamera, Ego. Bahagian dalam je. Bahagian dalam. Inilah keadaan dia bahagian tersebut, dalam. Pegang sekejap, Ego. So maknanya dalam tu dia tak penuh asalkan yang rod
karbon tu menyentuh, dicelupkan ke dalam elektrolit itulah. Okey cikgu. Okey, kemudian kita ambil rod karbon, kita celupkan kepada dia. Dah siap. Inilah bateri hasil daripada eksplorasi cikgu. Okey. So, cikgu bantu Sean untuk hasilkan bateri Sean sendiri pula. Yang sama. Okey, ini adalah rupa dalam dia. Bila kita potong, satu rod karbon, satu lagi adalah rod zinc. Okey. Okey. Dan seterusnya kita akan masukkan. Maknanya rod zinc tu nanti akan memainkan peranan dalam eksperimen ataupun penerapan kita, ya? Ya, dia adalah dia akan menjadi elektrod, Sean. Oh, okey. So kita transferkan ke dalam bekas ini. Biasanya ego yang untuk ni kan tenaga yang dihasilkan oleh sel kering contohlah contoh macam sel kering biasa yang kita beli ataupun yang kita akan buat sekarang ni dia boleh tahan lama ke macam mana ego? Okey, kalau yang pernah cikgu buat menggunakan kelapa sawit Sean pernah tahan sampai 2 tahun. Ah, oh boleh? Iya. Oh. Tahan sampai 2 tahun. Cikgu mula buat inovasi ini sejak tahun 2017. Wow. Ya. Yeah. So, daripada bateri yang pertama yang cikgu hasilkan, sehinggalah tahun 2021, tahun ni masih ada lagi bateri itu. Oh, ada, Ego. Ini dia bateri. Nanti kita tunjuk sekejap lagi. Okey. Okey, now. Kita dah sediakan dah, Ego, dua jenis sel kering yang kita dah hasilkan. Salah satu daripada kulit kacang tanah. Kacang tanah dan lagi satu daripada kelapa sawit, Ego. Yeah. Okey, baiklah, cikgu. Sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Sebelum ini, sebelum berehat, kita dah cuba ataupun saya dengan cikgu telah menghasilkan satu sebatian iaitu elektrolit, Ego. Dan sekarang kita dah hasilkan apa nama sel kering kita tersendiri dan di mana salah satu ataupun langkah seterusnya lepas kita dah apa langkah-langkah tersebut, Ego? Kita dah tanya, kita dah cambah idea, kita dah buat, sekarang kita nak uji. Okey. Okey, sekarang cikgu nak tunjukkan bagaimana kita proses menguji sel kering yang kita telah hasilkan. Okey, sekarang cikgu ada satu sel kering yang cikgu buat tadi. Cikgu mulakan dengan, boleh tak Sean tunjukkan kepada kawan-kawan kita di rumah? Ini adalah voltmeter, Ego. Ya, ini multimeter. Okey, kita nak uji arus yang terhasil daripada sel kering yang telah kita bina tadi. So kita letakkan dua hujung pengesan arus ni. Kita letak. So kalau kita nampak bacaan dia sekarang ini. Oh, sekejap ya Sean. Dia mungkin tak stable. Tadi ada, Ego? Ada. Okey, sekejap. Mungkin sebatang dia tergerak kot? Yes. Okey. Tadi ada. Tadi saya baca dia lebih... Dia terbalik. Oh, okey. Okey, bacaan dia berapa, Sean? 1.28 tadi, Ego. Okay. Sekarang dia masih paling bergerak. Tinggi berapa? 1.2? 1.30. Okey, tu. Okey, tu dia. 1.... Naik lagi, Sean. 1.30, 1.31. Tapi dia stable pada 1.30 lah. 30, Ego. Okey. So, pemboleh ubah yang pertama yang kita pilih tadi untuk sel kering jenis pertama ialah menggunakan bahan daripada karbon kelapa sawit. Ya. Memberi bacaan 1.30 volt. Kemudian kita cuba semak yang Sean punya bateri pula. Itu daripada kabel daripada kacang tanah itu. Yes. So kita letakkan dua hujung pengesan arus ini. Kita tengok bacaan dia berapa, Sean? 1.33. Dia stabil kat sana, Ego? Ya, sangat stabil, bukan? Ya. So, 1.33. Untuk apa, Sean, tadi sampel kita gunakan? Untuk karbon kacang tanah. Karbon daripada sumber kacang tanah. So, apakah kesimpulan yang kita boleh buat, Sean, daripada dua bateri ataupun dry cell yang telah kita hasilkan ni? Saya rasa ia bergantung kepada komposisi ataupun saya rasa kita boleh tanya murid lah, Ego. Jom, apa kita yang mereka murid dapat daripada penerapan kita hari ini? Okay. Ataupun daripada yang ujian kita lah. Murid-murid di rumah, apakah yang kamu dapat daripada penerokaan pada hari ini? Senang? Silakan. Um,
semakin tinggi peratus karbon daripada sumber karbon, semakin tinggi bacaan molten. Okey, itu adalah kesimpulan daripada Senat. Kita dengar lagi seoranglah murid. Mungkin Rishi? Ya, cikgu. Selepas pembelajaran hari ini, saya berpendapat bahawa penggunaan teknologi hijau ni dapat mengurangkan kos perbelanjaan seseorang kerana kita boleh mengguna barang tersebut beberapa kali walaupun dah habis. Betul. Okey, terima kasih Rishi. Ya, betul kan Sean? Ya, cikgu. Okey, teknologi hijau ni memberikan kita banyak manfaat di mana inovasi sebenarnya inovasi yang cikgu perkenalkan untuk kamu teroka pada hari ini adalah hasil inovasi tim cikgu di sekolah sejak 2017. So, murid-murid ini telah memenangi tempat kedua Karnival Inovasi Teknologi Hijau Peringkat Kebangsaan pada tahun 2018. Wow. Dengan membawakan inovasi ini dan tak berhenti di situ saja sebab kita ada fase engineering design proses di mana selepas kita berinovasi, kita mesti share ataupun kongsikan maklumat ini kepada masyarakat. Dan proses inilah yang sedang cikgu lakukan sekarang ini. Okey, terima kasih cikgu banyak-banyak atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini juga kepada murid kita, kawan-kawan saya yang ada dalam talian bersama kita, iaitu kita ada Chanel, Vinesh, Sarah, kita ada Salome, Yuda dan juga Vishy. Terima kasih banyak-banyak dengan kerana bersama kita pada hari ini untuk penerokan kita dan juga pada mereka yang menonton di rumah, harap ia boleh memberi manfaat kepada anda. So, kita bolehlah mengurangkan sisa-sisa buangan kita, bolehlah digunakan semula dan bolehlah menghasilkan sel kering, Ego. Bagaikan ni macam teknologi hijau, bagaikan lagu hijau, Ego. Jom kita nyanyi sikit, Ego. Okey, jom, Ego. Jom. Saya ada lirik kat sini, Ego. Okey, cikgu ada lirik. Sean ada lirik tak? Cikgu ada, Ego. Kan? Yang ini. Okey, kita ambil chorus lah. Okey, boleh. One, two, go. Ano, tak leh mengasuh mandi laut bersaing main gamar-gamar. Alelo ni tua umurnya berjuta kita usaha. Jauh dari malapetaka. Ozon lah ni kah ni pih nak-nak hari kah kena make asap. Weh. Ada weh kan, Igu? Pasir manusia. Betul saya lagi kan, Igu? Betul lah? Betul. Okey, tak apa. Kita ulang balik ini, Igu. Oh, anak. Tak boleh mengatakan. Didik TV KPM.